Dalam episod Borak Gadget terbaru ini, saya nak cakapkan tentang dua mikrofon yang terbaru daripada Sony untuk semua penggemar-penggemar ataupun pengguna-pengguna kamera Sony. Anda kena tengok video ni. Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini. Selamat datang ke Borak Gadget terbaru. Okey, dalam episod ini saya nak cakapkan tentang dua mikrofon yang terbaru daripada Sony yang baru saja diumumkan. Okey, mikrofon pertama adalah mikrofon wireless. Okey, nama dia ECM-W2BT wireless microphone. Okey, kenapa ada wireless microphone ni? Sebab kita semua tak nak menggunakan wayar lagi kan? Apa yang mereka tengah hasilkan adalah satu biji diorang panggil transmitter, di mana benda ni adalah sistem mikrofon yang menghasilkan isyarat audio, dan satu biji lagi adalah penerima isyarat audio tersebut. Satu untuk dikepitkan di baju kita orang dan satu lagi dipasangkan di hot shoe ataupun bahagian atas kamera kita orang. Dengan menggunakan Qualcomm aptX, low latency Bluetooth codec ataupun codec Bluetooth pemendaman yang rendah daripada Qualcomm. Benda ni dapat menghasilkan isyarat audio dengan jelas dan lancar. Dan disebabkan mikrofon ini sesuai untuk digunakan dengan kamera Sony, di mana hot shoe-nya sudah pun ada penyambung yang serasi. Maksudnya benda ni anda cuma cocokkan ke hot shoe dan tak payah gunakan kabel untuk dicocokkan ke lubang mikrofon kamera tau. Dulu-dulu dengan mikrofon wireless yang sebelum ini memang kita kena cocokkan ke lubang kamera Sony, tapi sekarang tak payah sebab mikrofon Sony, kamera Sony, senang je. Saya nak bagi tahu anda satu rahsia. Sebenarnya audio yang didengarkan oleh anda sekarang juga dihasilkan menggunakan mikrofon Sony W2BT ini. Macam mana? Boleh ke tidak? Kalau boleh, mungkin saya boleh nyanyi bila larut malam. Ada dua switch di bahagian sisi. Switch pertama, kita boleh tukarkan dia punya desibel. Sekiranya anda nak kurangkan ataupun tinggikan desibel, anda boleh tolakkan switchnya ke atas atau ke bawah. Satu lagi switch adalah switch pengaktif ataupun switch on, switch off, itu sahaja. Ada juga satu lubang untuk dicocokkan dengan kabel micro USB untuk dicaskan. Di bahagian penerima pula, anda boleh lihatkan ada switch sama ada kita nak menggunakan audio daripada mikrofon macam ni ataupun audio daripada penerima. Sebenarnya kan penerima ni ada juga mikrofon tersendirinya supaya ketika anda buat temu duga ataupun interview kan, tetamu anda boleh pegang benda ni dan anda yang tanyakan soalan boleh menggunakan mikrofon di bahagian penerima. Selain daripada itu, sekiranya anda perlukan setting-setting yang lebih manual, anda boleh cocokkan kabel ke dalam kamera supaya di dalam kamera anda boleh tukar-tukarkan setting. Kalau tak nak, tak apa, anda cocokkan kamera ni tanpa kabel ke bahagian hot shoe, lepas tu anda boleh buat setting-setting di sini dah. Senang sedikit. Berdasarkan apa yang Sony cakapkan di laman web diorang, benda ni boleh pergi sejauh 200 meter sebelum signalnya terputus. Oleh itu saya nak cuba try test lah. Jom kita lihatkan, cuba try test saya. Jom kita cuba test try jarak transmisi audio untuk mikrofon ini. Saya akan kepitkan di sini. Lepas tu dengarkan cerita dongeng saya. Pada satu hari terdapat seekor arnab. Di depan arnab tu ada seekor kucing. Depan kucing tu ada seekor anjing. Depan anjing tu segi empat ada 3 bucu. Bucu-bucu tu melengkung. Lengkungan tu rupa macam oren. Di belakang oren ada apple. Di belakang apple ada durian. Di belakang durian ada manusia. Manusia nak makan semua benda tu, tapi tak boleh
sebab manusia tu tak ada gigi. Gigi tu dah hilang. Sebab kenapa? Sebab dah tua. Tua-tua kenapa? Sebab bukan muda. Kalau bukan muda, maksudnya dia tua. Tua ataupun kanak-kanak pun boleh. Okeylah, dah letih dah. Rasa sangat jauh dah. Okey, terima kasih kerana mendengar. Cuba try test audio untuk mikrofon Sony ini. Okey, mikrofon kedua yang dilancarkan adalah lavalier mikrofon yang bernama LV1. Ini dia. Okey, mikrofon ini datang secara stereo di mana ada bahagian kiri dan juga bahagian kanan. Okey, ketika kita mengepitkan di baju kita orang, kita boleh menerima bunyi dari kiri dan juga kanan. Anda juga boleh memutar-putarkan, okey, supaya anda boleh tukarkan arah benda ni menyerap audio. Okey, sebenarnya kan benda ni datang dengan kabel macam ni. Anda boleh cocokkan ke dalam kamera ataupun boleh cocokkan ke W2BT ini. Jom saya cocokkan. Lepas tu anda boleh dengarkan perbezaan audio. Okey, LV1 sudah pun dikepitkan di t-shirt saya. Boleh dengar ke tidak disebabkan benda ni mempunyai penyerap audio secara stereo. Bila saya putarkan kepala ke kiri ke kanan, anda akan dapat rasakan arah di mana bunyinya datang. Okey, jom kita cuba try test. Okey, apa khabar sekarang? Saya tengah bercakap di sebelah sisi sini. Apa khabar sekarang? Saya nak bercakap dengan anda dari sini pula. Okey, itu sahaja borak-borak tentang dua sistem mikrofon yang dilancarkan oleh Sony kebelakangan ini. Okey, apakah komen anda tentang kedua-dua benda ni? Mana satu yang anda suka? Okey, kalau nak tahu lebih banyak butiran tentang mikrofon-mikrofon ini, klik saja pautan di bawah video. Okey, sekiranya anda suka video gadget-gadget macam ni, sila langgan ke channel ini, subscribe, tekan butang merah di bawah video. Okey, yang sudah subscribe, tekan butang loceng supaya anda mendapat notifikasi ketika saya upload video baru. Okey, jangan lupa juga untuk sertai geng Smashpop, tekan butang sertai ataupun join di sebelah butang langgan. Okey, ikuti saya di TikTok dan juga di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.